Kalau ada pas, baru lah boleh masuk dalam tandas. Apa tanda-tanda merah ni? Sebab ni tak boleh pakai. Dia kena ada penjarakan sosial. Ini bukan duit sini. Penjara ke mana? Salah ni. Kita kena ikut penjarakan sosial. Kena ikut tanda ni. Macam ni. Baru betul. Beratur dengan jarak 1 meter je. Okey, maaf Amigo. Macam tu lah baru betul. Hey, mana leh?
Kenapa? Mana penjarakan sosial? Oh, okey. Okay.